Anak ayah. Alhamdulillah. Ha, nanti tengok video awak tau. Berani adik. Bagus. Baru 4 tahun dah bekam dah. Bagus anak ayah. 4 tahun. Banyak adik dah adik dik. Nanti saya tunjuk kat adik. Ini dah kotor ni dik. Tau. Okey lah tu dia. 4 tahun dah 3 lah. Berani anak ayah ni. Semalam satu. Sakit tak? Sakit tak? Tak kan? Okey je kan? Barulah sihat bekam. Abang dah bekam tadi kan? Dah, bekam. 9 cup. Abang 9, adik 3. Kita tengok video ni. Adik. Eh, Atuk nak angkat dah. Okey, Atuk nak tarik. Nanti awak tengok balik video ni. Atali bang. Okey. Ni video kenangan awak tau dik. Nanti ada ni ada kenangan. Awak umur 4 tahun dah bekam dah. Anak ayah. Berani anak ayah ni, Ishraf ni. Nanti masuk kat YouTube kalau awak nak tengok tu kat YouTube. Okey sayang. Ni kenangan. Bukti awak berani. Bekam ni bagus. Ni sunnah Nabi. Tahu dik? Buangkan darah-darah kotor. Buang darah-darah kotor. Awak makan macam-macam. Tahu? Bila makan macam-macam, macam-macam penyakit boleh datang. Tu bersih aja kulit awak. Merah aja. Saya rasa awak lah paling berani sayang. Awak ayah rasa awak yang paling berani dekat kawan-kawan sekolah awak. Biasa takut jarum ya. Biasa kanak-kanak takut jarum. Awak baru 4 tahun dah bekam dah cucuk jarum. Banyak pula tu jarum. Alhamdulillah. Beranilah anak ayah ni. Saya. Berani. Sakit tak? Tak sakit kan? InsyaAllah. Dah sihat dah adik. Belum. Atuk nak tak ubat. Atuk cuci dulu. Atuk cuci dulu. Dia tak ada lagi hitam rumah kan? Tak ada. Dia berkudak. Lerah ni sihat lagi. Si abang je lah sikit. Senang berapa ayah? Tengok belakang awak. 9. Okey lah tu. 9. Satu je pertama. Satu je. Tengkuk tu je hitam. Tu je teruk. Yang lain tak teruk pun. Yang lain tak teruk. Yang lain putih je. Kan? Satu je hitam tu. Ada rasa macam mana? Ada sakit kepala lagi macam tadi? Pening kepala lagi tak? Ha? Pening-pening lagi tak? Tak. Alhamdulillah. Merah dik. Kalau pening apa sepi lah minyak panas. Bye-bye dik, bye-bye ayah dik, bye-bye dik. Pandai. Baju. Okey, setengah. Pandai nak ya. Besar nak ya. Okey, dah. Bagus nak ya. Berani kan? Macam tu lah nak ya. Ringan tak badan? Ringan.